So ini adalah perkara penting. Saya okay, berulang kali menyatakan, Tuan Speaker. Alright. Saya take note. Pertamanya saya tidak tahu bagaimana usul percaya di Dewan Undangan Negeri Perak ditanggani oleh Speaker. Saya tak tahu peraturan mesyuarat mana dan di bawah kuasa apa ianya dinaikkan ke nombor 1. Saya tak tahu. Kedua, saya nak kata saya tidak terikat dengan apa-apa tindakan speaker-speaker lain. Lebih-lebih lagi speaker Dewan Undangan Negeri, kerana saya kurang pasti bagaimana mereka lakukan perkara tersebut, dan saya juga tidak kurang pasti tentang peraturan mesyuarat yang digunakan di tiap-tiap negeri di dalam Dewan Undangan Negeri masing-masing. Nombor 2. Nombor 3, keputusan saya selama ini yang tidak menaikkan notis-notis usul yang telah dicadangkan itu di Dewan Rakyat ini, saya bukan buat sesuka hati. Saya telah membuat research yang amat mendalam, dan kalau kita lihat amalan dan convention Westminster demokrasi, Speaker memang tidak ada kuasa untuk menaikkan usul confident itu ataupun usul no confident itu ke nombor 1. Tak ada. Saya sekejap. Ya. Saya tak nak pergi panjang lebar kerana saya pun dah tulis, benda ni dah jadi polemik. Saya cuma nak beri satu example lah, satu contoh. Pada 2018, Jeremy Corbyn telah memfailkan usul tidak percaya terhadap Perdana Menteri di House of Commons UK. Ya, 2018. Apabila usul itu tidak dinaikkan ke nombor 1, maka pada satu hari ahli parlimen Cik Valerie Vaz bangun dan menanyakan kepada Speaker, kenapa usul tersebut tidak dinaikkan kepada nombor 1? Ini jawapan Speaker. Ya? Speaker mengatakan bahawa dia belum mendapat apa-apa indication bahawa kerajaan mahu menaikkan usul itu ke nombor 1. Itu konvensionnya. Kuasa bukan di bawah tangan Speaker. That is the convention. And that is the convention in UK dengan izin yang kita turut ni. So saya tak faham kenapa ramai di antara ahli-ahli parlimen kita, ramai daripada cendekiawan-cendekiawan kita, ramai daripada peguam-peguam kita, malah bekas peguam negara pun mengatakan saya mempunyai kuasa sebegitu rupa. Saya tak ada kuasa. Kalau Yang Berhormat, mana-mana Yang Berhormat berminat untuk mengetahui secara panjang lebar, saya bersedia untuk menunjukkan riset saya kepada semua. I did not do this willy-nilly. I did not. Speaker, I did research. Terima kasih di atas penjelasan. Tetapi kita tidak terikat dengan apa yang dilakukan di Westminster dan di UK kerana kita adalah negara yang berdaulat. Dan just let me reply, Tuan Speaker. Dan tindakan yang dibuat oleh Speaker di Dewan Undangan Negeri Perak menunjukkan jalan di mana perkara itu boleh diberi keutamaan, terutamanya bila ahli parlimen backbencher Gua Musang sendiri, kerajaan telah pun membuat satu usul. Di sini kita bukan saja ada satu usul seperti Perak, kita ada lebih kurang 15-16 usul yang telah dimasukkan. Saya cuma merayu kepada Tuan Speaker untuk meneruskan memberi keutamaan usul-usul ini, Tuan Speaker. Sekejap. Saya kurang pasti sama ada Yang Berhormat Gua Musang membuat usul. Saya kurang pasti. Ya, tapi seingat saya tak ada. Anyway, itulah yang saya lakukan. Dan perkara ini bukan sahaja kita sebegitu rupa. Di South Africa serupa, di Australia serupa, di UK serupa. Kita menggembar-gemburkan bahawa konvensyen dan amalan Westminster demokrasi mesti diturut. Jadi kita turut. Itu amalannya. Saya terikat dengan prosedur yang diluluskan oleh Dewan ini sendiri melalui peraturan mesyuarat. It is standing order. Speaker, you can act without fear or favour, Speaker. You are supposed to be the middleman, orang tengah. Demi rakyat, demi mempersoalkan sama ada kerajaan ini sah atau tidak, boleh diberi keutamaan. Speaker. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Saya tak mau berdebat. Speaker, kita ya, ada Tun Badawi. Ya, sekejap. Ya Muhammad, duduk. Saya dah dengar semua. Perkara ni dah 4 bulan dah. 4 bulan dah. Lebih 4 bulan. Jadi saya dah terangkan alasan tindak tanduk saya. Jadi saya rasa kita berhenti di sini saja. Ya. So saya faham, saya pun pendapat saya tak diterima. Orang mengatakan saya sebagai pathetic dan sebagainya. Tapi pada asasnya, hakikatnya, itulah amalan dan konvensyen Westminster demokrasi. Kalau kita pergi Australia pun, standing order 48 penjelasan serupa. Minta penjelasan Speaker. Saya dah jelas. Kita dulu Dr. Badawi, Tun Badawi pernah melalui dewan ini untuk disahkan sebagai Perdana Menteri, ya, selepas saya faham. Bayang baru, saya faham semua tu. Kita bercakap tentang kuasa dan prosedur. Ya. Inilah kuasa dan prosedur. Speaker, kalau kita nak cakap tentang keyakinan, kenapa sekarang tak boleh? Bayang baru, sekejap. Kalau kita nak cakap pasal keyakinan, kita tengok perkara 43 clause 2 dan juga perkara 43 clause 4. Sememangnya perlembagaan kita memerlukan keyakinan. Saya akur. Tetapi bagaimanakah keyakinan itu hendak dinyatakan, hendak dizahirkan? Kita perlu lihat case law. Ya. Case law yang paling famous dalam Malaysia ni, yang paling tinggi autoritinya ialah Datuk Seri Nizam melawan Datuk Seri Zamri. Federal Court. Ya. Undi tidak percaya atau undi keyakinan tidak perlu datang daripada lantai dewan. That is established in Malaysia. That is our law. Begitulah yang terjadi di Perak. Begitulah yang terjadi di Sabah. Malah di Sabah selepas GE14 2 kali. Keyakinan dizahirkan tidak melalui lantai dewan. Speaker, kalau boleh saya tambah sedikit. Daripada Sabah sehingga sudah cukup. Ya, kita nak bajet sekarang ni. Okey, Tuan Yang Dipertua, saya minta penjelasan Tuan Yang Dipertua. Ada satu perkara saya nak mohon penjelasan daripada Tuan Yang Dipertua. Siapa ni? Tadi Batu Gajah. Tuan Yang Dipertua kata perlu ada indication daripada pihak tertentu. Siapa yang sepatutnya kena beri indication ini untuk usul ini dibawa ke Dewan? Menteri lah. Kalau menteri, saya rasa sampai hari kiamat pun benda ini tak boleh akan naik ke Dewan. Wabi, itu prosedurnya. Macam mana saya nak tukar perkara itu? Itulah amalan dan konvensionnya. Dan Mahkamah Perlembagaan di South Africa mengatakan apabila terdapat sesuatu prosedur yang spesifik, saya tidak mempunyai kuasa. Tapi Speaker, ada conflict of interest. Dia sendiri, menteri tidak akan bangkitkan usul ini kerana mereka takut. Jadi ada... Itu bukan hal saya. I cannot proceed based on assumption.